kembali lagi dalam YouTube channel SKZ Global. Okey. Hari ni kita orang nak pergi buat kerja dekat Taman Magosa, betul? Taman Magosa, kita nak pergi buat kerja dekat Taman Magosa. Yang specialnya hari ni kita nak buat wainscoting gold. Okey, ni first time kita buat projek wainscoting gold. Korang nak tengok macam mana wainscoting gold ni, macam mana rupa dia kan? Macam mana cara pasang dia, simple macam mana. Tapi material dia mahal lah sikit. Okay, nak tengok macam mana? Kena tengok, macam biasa kena tengok video ni sampai habis. Okay, jangan lupa subscribe. Material pun baik, CPC, tebal. Ini acuan dia, acuan dia. Ini acuan dia. Okey, ni acuan dia. Kalau kita pasang nanti kita akan ambil yang dalam dia lah, huruf-huruf dia. Dan kat mana dapat kan? Dekat SKZ Global. Okey. Barang baik. Ni pun sama. Kan? Okay. Ni biskuiting gold import daripada Korea kan. Import daripada Korea. Memang sangat baik. Saya dah test, langgar kereta, campak daripada bangunan tingkat 2, tingkat 3 tak try lagi. Memang baik, kekuatan dia baik. Tahanan lah, tahanan dia baik. Ni lah kita buat nanti. Kita potong dan kita akan bawa pergi bawah tani. Okay, jumpa dekat bawah tani. Let's go. Masuk barang. Kita tinggal, kita dah potong. Aku jahat. Cuma menghindari cinta. Cinta. I never touch. I wish that I could stop loving you so much. Cause I'm the only one that's trying to keep us together. Yeah. When all of us lie and say that I should forget her. I wish you were the best, the best I ever had. I wish that the good outweighed the bad.